Dah lebih seminggu batuk tak hilang-hilang? Stop. Tolong tengok video ni sampai habis kalau tak nak dada rasa makin sempit. Kenapa orang dulu cari akar kostus? Sebab herba ni memang legend di Timur Tengah untuk bantu lancarkan kembali sistem pernafasan. Bukan sekadar herba biasa, tapi ikhtiar paling serasi untuk lendir yang dah mula berkerak dan degil nak keluar. Dalam teh ni, kita bukan pakai kust al-hindi saja, tapi gabung sekali dengan roselle dan kulit kayu manis. Gabungan tiga bahan ni memang bagus untuk bantu segarkan balik saluran nafas secara semula jadi. Kalau tak percaya cakap saya, percaya dekat testimoni ni. Tekan link kat bawah sekarang sementara promo masih ada.